Kita beralih ke perbicaraan kes penyelewengan dana 1MDB terhadap Datuk Seri Najib Tun Razak. Timbalan pendakwa raya kanan Datuk Seri Gopal Sri Ram mahu saksi ke-10 iaitu bekas CEO 1MDB Muhammad Hazim Abdul Rahman diberi peluang membaca pernyataan saksinya bagi memenuhi kehendak Seksyen 32 Akta Keterangan 1950. Perkara itu dimaklumkan ketika kedua-dua pihak pendakwaan dan pembelaan berhujah sama ada pernyataan tulis Muhammad Hazim boleh didengar atau sebaliknya. Datuk Seri Gopal berhujah hanya hakim boleh memutuskan pada akhir kes pendakwaan sama ada keterangan Muhammad Hazim itu boleh diterima atau tidak sebagai bukti. Mengenai permohonan menggugurkan beberapa perenggan dalam pernyataan itu oleh pihak pembelaan, Datuk Seri Gopal berhujah ia tidak masuk akal jika perkara itu dibenarkan. Jika beberapa perenggan itu dikeluarkan, keterangan saksi tidak akan dapat difahami sepenuhnya. Peguam Tan Sri Syafie Abdullah pula berhujah, mahkamah perlu memutuskan isu itu apabila perkara tersebut timbul. Memetik sebutan pernyataan itu, Jolo memberitahu Muhammad Hazim bahawa 1MDB berada di bawah pengurusan langsung Datuk Seri Najib dan tertuduh mengetahui setiap keputusan syarikat itu. Tan Sri Syafie berhujah pihak pembelaan akan berhadapan tugas berat sewaktu pemeriksaan balas kerana tiada jaminan mengenai keterangan ataupun kebenaran bukti. Prosiding bersambung Khamis ini.